Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah la nabiyya ba'da, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, نلتقي في هذا النهار سنلقي إليكم المادة في تعلم اللغة العربية، وصلاة والسلام لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. نعم، في هذا النهار المبارك سنتعلم عن لمادة التصريف تحت العنوان al-masdar. Nah, jadi pada petang hari ini kita berjumpa lagi. InsyaAllah kita akan sambung tajuk pembelajaran bahasa Arab di Pusat Ilmu Tahfiz, di Pusat Ilmu Bahasa Arab At-Taqwa ni. Iaitu pada petang hari ini kita akan fokus belajar pada tajuk masdar. Nah, ini adalah tajuk dalam tasrif. Jadi dalam bahasa Arab kan ada tasrif, ada dengan nahwu. Tasrif dan nahwu. Jadi kita yang fokus pada tengah hari ini adalah tasrif. Itu tajuk isim masdar. Ini berkaitan juga dengan kitab, ada juga dalam kitab Ustaz Samsul Ma'arif, iaitu pada muka surat 67. Itu dia berkenaan dengan tajuk maf'ul mutlak. Tapi kita nak kaitkan pelajaran masdar ni dengan maf'ul mutlak. Nah, kita ta'allam al-yawm an al-masdar. Ismul al-masdar, isim masdar. Nah, atau faqat untuk guna al-masdar. Nata'allam al-yawm al-masdar. المصدر في لغتنا الملايوية نقول بأنه kata ganti nama. Jadi kita cakap dalam bahasa Melayu, masdar ni, kalau kita nak compare dengan bahasa Melayu, masdar ni adalah kata ganti nama. Jadi macam kita cakap hari-hari, membaca, jadi bacaan, menulis, jadi tu tulisan, memukul jadi pukulan, memahami jadi pemahaman, dan lain-lain lagi. Jadi masdar dalam bahasa Melayu atau bahasa Indonesia, kalau kita terjemahkan, maka makna dia adalah kata ganti nama. Itu masdar. Masdar dalam bahasa Arab dia ada 5 pembahagian. Dia ada 5 macam bentuk masdar tu. Yang pertama adalah masdar litaukid. Masdar litaukid. Yang kedua adalah masdar marrah. Yang ketiga adalah masdarul hay'ah. Yang keempat adalah masdar mim. Al-mim. Yang kelima adalah masdar sinan. Jadi ada 5 bentuk masdar. Yang pertama adalah masdar taukid. Apa makna taukid? Taukid ni menguatkan. Jadi kalau ada contoh dalam bahasa kita, nanti kita akan bahas lebih dalam, tapi contoh dia secara gambaran besar dia. Kalau dalam bahasa kita punya, kita selalu cakap dia memukul saya dengan pukulan. Pukulan tu masdar taukid. Kalau masdar marrah, saya membaca kitab satu kali bacaan. Kalau yang hay'ah ni, dia membaca Al-Quran dengan bacaan yang cantik, yang bagus.
Kalau mim ni dalam dia masdar mim ni beza. Dia sama je sebenarnya dengan taukid. Tapi beza dia, masdar mim ni ada mim di awal dia. Lepas tu masdar sinai adalah macam bahasa kita manusia, jadi kemanusiaan. Jadi ada penambahan ke dengan an kat ujung dia. Jadi inilah secara gambaran besar dia. InsyaAllah kita akan fokus satu-satu dari setiap bentuk, 5 bentuk masdar yang kita tengok di gambar tulis ni. Baik. Yang pertama adalah masdar taukid. Masdar taukid ini berkaitan yang sangat kuat, sangat erat dengan maf'ul mutlaq. Jadi maf'ul mutlaq ada kita belajar sama juga masdar taukid, masdar marrah, masdar sinai ataupun masdar rai'ah. Dia berkaitan sangat dengan maf'ul mutlaq, dan yang paling jelas sangat kaitan dia adalah masdar taukid atau menguatkan. Contoh dia lah, kita ambil contoh dia. Nasartu al-mazlum, nasartu at-talibah nasran. Saya membantu seorang pelajar dengan bantuan. Jadi nasran ni termasuk kepada masdar litaukid. Makna dia apa? Untuk, iaitu dengan pertolongan. Saya telah menolong seorang pelajar dengan pertolongan. Contoh lagi yang lain. Contoh dalam selalu kita cakap dalam hari-hari, indama nahnu nashkuru li ahad, ketika kita mengucapkan terima kasih kepada seseorang, naqulu lahu syukran jazilan. Masalan misli hadha syukran atau syukran jazilan, atau am naqul li an nasta'fi ila ahad pada an na'mal bil khata, naqul lahu afwan. Fahatani kalimatani syukran wa afwan huma min masdar taukid. Kaifa naqul bimithli hadha? Macam mana kita cakap afwan dengan syukran itu adalah masdar taukid? Kita tengok sekarang. Syukran asluha hadil qabla syukran asluha hunaka al-jumlah al-arabiyyah min al-jumlah al-fi'liyah. Masalan naqul ashkuruka syukran. Idan contoh dia, kenapa kita boleh cakap syukran itu adalah masdar li taukid? Sebabkan sebenarnya sebelum syukran tu ada ashkuruka syukran. Ini adalah masdar li taukid, syukran. Jadi masdar li taukid ini dia menguatkan bahawasanya saya berterima kasih kepada engkau, ashkuruka, saya berterima kasih kepada engkau, syukran, dengan rasa terima kasih. Atau asta'afika afwan, saya atau a'fi laka afwan, saya minta maaf dengan. Jadi afwan pun macam tu juga. Jadi yang masdar li taukid adalah untuk menguatkan suatu pekerjaan yang telah dilakukan atau yang sedang dilakukan. Boleh kita tengok lagi yang lain. Kita ambil contoh lagi yang lain. Masdar taukid ni, contoh dia adalah dakhaltu al-fasla dukhulan. Saya dah masuk kelas, benar-benar masuk. Jadi nak menguatkan bahawasanya saya dah memang masuk ke kelas. Dakhaltul fasla
dukhulan. Jadi dia tak selalu berwazankan, tak selalu wazan dia punya tu fa'lan atau fu'lan. Tapi juga boleh fu'ulan, dukhulan. Sesuaikan dengan masdar fi'il dia punya. Jadi kalau masdar fi'il dia fu'ulan macam dakhala, maka kita buat masdar taukid dia dakhaltul fasla dukhulan. Jadi macam dalam kitab tasrif tu, dalam kitab tasrif antum punya, sana kan ada sebelum masdar mim tu isim masdar tu. Jadi isim masdar tu lah yang antum gunakan untuk masdar li taukid. Boleh contoh lagi yang lain. Contoh lagi yang lain. Alim tu saya dah tahu. Alim tu ad-darsa ilman. Saya dah tahu tajuk tu atau pelajaran tu dengan sebenar-benarnya pengetahuan. Saya dah tahu, benar-benar sangat tahu. Jadi itu dia. Jadi dia kita ambil dari masdar yang kalau dalam kitab tu, dalam mana-mana kitab dia ada sebelum masdar ini. Alim tu ad-darsa ilman. Atau lagi lain, farihtu farahan. Saya bahagia sangat. Saya bahagia dengan benar-benar bahagia. Jadi masdar yang di akhir ini adalah masdar taukid. Masdar untuk menguatkan perbuatan. Jadi masdar ni pun diambil selalunya daripada fi'il yang ada, fi'il yang sebelum tu. Terkadang juga ada tak diambil dari fi'il ni. Contoh dia macam mana? Dhahiktu tabassuman. Saya gelak dengan tersenyum. Jadi dia tak pakai masdar daripada fi'il yang ada. Jadi yang kalau yang ini kan fi'il dia dhahika, tapi masdar dia tak diambil daripada fi'il. Cuma makna masdar ni dengan makna fi'il ni serupa walaupun tak sama. Jadi dia serupa, jadi boleh buat macam tu. Tapi kalau yang lain kita buat tadi, yang setiap masdar ni diambil daripada fi'il. Dia diambil daripada fi'il. Tetap dinamai. Jadi ini untuk menguatkan suatu perbuatan. Jadi masdar taukid ni adalah masdar yang kita gunakan untuk menguatkan perbuatan. Ini yang pertama. Yang kedua adalah ini masdar taukid. Yang kedua adalah masdar marrah. Masdar marrah. Masdar marrah ni kalau tadi contoh dia kita buat daraba jadi darban. Ini masdar taukid. Tapi kalau masdar marrah, contoh dia daraba menjadi darbatan. Makna dia sekali pukul. Atau boleh juga janganlah pukul sangat, keras sangat ni. Boleh kita ambil rakaatan. Rukuk rakaatan. Rakaat rukuk menjadi masdar dia adalah rakaatan. Atau nazara melihat, masdar marrah dia nazratan. Jadi masdar marrah yang kita ada ni makna dia sekali. Ini maknanya menyatakan berapa kali. Marrah tu makna berapa kali perbuatan tu berlaku. Kalau nazratan sekali, atau nanti nazrataini 2 kali, atau berkali-kali nazrat. Macam tu darbataini atau darbatan. Jadi dia antara 1 kali atau kedua kali atau berkali-kali. Jadi marrah tu makna dia jumlah perbuatan tu dilakukan.
contoh darabtu al al al-jidara. Ni jidar, dinding. Darabtu al-jidara darbatan. Saya pukul dinding sekali pukulan. Jadi darabtu. Kama ana naqul darabtu al-jidara darbatan. فهذه الجملة المراد بهذه الجملة على وهو نريد هنا نقول أنا ضربت الجدار بمرة واحدة. Jadi dari ayat ni kita sebenarnya nak kita ucapkan tu adalah kita telah pukul, saya telah pukul dinding dengan sekali pukulan, Jadi dia ada pemaknaan sekali ke atau dua kali ke atau berkali-kali. Macam mana nak ubah jadi dua? Jadi dua. Sini darbatan jadi dua. Sama saja. Darabtu al-jidara darbatain. Darbatain. Saya memukul dinding dua kali. Atau boleh juga darbatin, berkali-kali pukulan. Macam syaribtu al-ma'a syurbatan atau syurbatain atau berkali syarabatin. Kalau sini banyak, sini ada, kalau sajadah tu masdar marrah dia sajdatan. Selalunya dia atas wazan, selalunya wazan dia adalah fa'latan. Wazan untuk masdar marrahnya adalah fa'latan. Akala menjadi aklatan. Saya dah makan tadi pagi dengan sekali makan je. Akaltu fis sabahan, akaltu aklatan fis sabahi. Saya dah makan sekali makan. Akaltu ar-ruzza aklatan fis sabahi. Saya dah makan nasi sekali saja pada pagi tadi. Atau dua kali makan. Jadi kalau antum banyak-banyak makan, boleh. Akaltu ar-ruzza aklataini fis sabahi. Mungkin orang nanya, kamarratan akalta fil masai, kamarratan akalta fil laili. Berapa kali engkau makan pada malam hari? Tu kita jawablah, akaltu, saya makan, fil laili. Contohlah kita cakap berkali-kali, berarti aklatin. Kalau dua kali, aklatain. Kalau saya aklatan aja, sekali makan. Antum yang banyak makan, budak-budak tahfiz. Okey. Atau di sini banyak lagi nazratan. Saya tadi menengok kereta cantik lewat. Dengan sekali tengok atau sekali pandangan. Berarti nazartu as-sayyarata al-jamilata nazratan. Saya menengok kereta cantik dengan sekali tengok atau sekali pandang. Tadi sekilas pandang, tadi saya tengok kereta cantik. Boleh buat ayat dengan macam tu. Jadi ini adalah masdar marrah. Jadi beza dia, masdar taukid untuk mentaukid atau menguatkan, masdar marrah untuk menyatakan berapa kali berlakunya perbuatan. Jadi wazan dia, kalau dalam tasrif kita ada belajar wazan dia selalunya fa'latan. Okey, ini masdar marrah. Ini pun masdar marrah pun kalau dalam ilmu nahwu dia dikatakan juga sebagai maf'ul mutlaq. Dalam ilmu nahwu dikatakan sebagai maf'ul mutlaq. Jadi i'rabnya dalam ilmu nahwu, contoh dia darabtu al-jidara darbatan, ini sebagai maf'ul mutlaq dalam ilmu nahwu. Jadi i'rab dia darabtu fi'il madhi,
Jadi kalau kita kait dengan fi'il, dengan ilmu nahwu dia punya, ni fi'il madi mabniun ala sukun. Tu apa dia? Dhamirun barizun muttasilun fi mahalli rafa' fa'il, atau singkat cerita dia fa'il saja. Ni fa'il. Dhamir akan terganti nama sebagai fa'il. Ni kan fi'il muta'addi. Ni maf'ulun bih. Ni maf'ulun bih dia punya. Fi'il, fa'il, maf'ulun bih. Saya telah memukul siapa? Saya akan dinding. Saya telah memukul dinding dengan sekali pukulan. Ini makna dia maf'ul mutlak. Itu i'rab dalam ilmu nahwu. Cuma dalam ilmu tasrif yang sekarang kita belajar, ini kita cari yang penting dalam ilmu tasrif, kita cari sigat dia. Macam kita bahas semalam, kita dah pernah cakap tentang sigat. Sigat adalah jenis perkataan. Jadi sigat perkataan ni adalah, jenis perkataan ni adalah isim masdar. Dan dia lebih spesifik, dia dinamai masdarul marrah. Masdar yang menyatakan sekali atau dua kali atau berkali-kali. Maknanya menyatakan berapa kali berlakunya perbuatan tersebut. Jadi ini masdar taukid satu sudah. Lepas tu masdar marrah dah juga siap. Okey. Ini dia. Saya padam. Jadi kalau ada yang tak sempat nak tulis, boleh screenshot saja. Screenshot, okey. Saya padam. Ini contoh dia, kita ambil sini. Daraba menjadi darbatan. Ini masdar. Ini masdar marrah. Okey. Lepas tu masuk ke masdar hay'ah. Hay'ah ni maknanya bentuk atau macam mana berlakunya perbuatan tersebut. Jadi masdarul hay'ah adalah masdar yang menjelaskan macam mana berlakunya perbuatan tersebut. Contoh masdar hay'ah. Contoh la'ibal atfalu. Contoh di sini, contoh fi'il dia adalah la'iba. Jadi dia adalah li'aban. Wazan dia untuk masdar hay'ah ni adalah, masdar dia selalunya fi'latan atau fi'lan. Fi'latan atau fi'lan. Contoh dalam ayat la'iba al-atfalu li'ban jamilan. Telah bermain la'iba al-atfalu. Fa'il itu al-atfalu li'ban jamilan. Telah bermain, la'iba telah bermain. Inilah masdar hay'ah. Dia menjelaskan cara bermainnya anak-anak kecil tu. Jadi la'iba al-atfalu li'ban jamilan. Telah bermain anak-anak kecil dengan permainan yang cantik. Dengan permainan yang cantik. Okey, banyak ada dia jilsatan. Boleh kita buat contoh dia. Jilsatan, jalasa. Yang ni kita buat di atas. Jalasa makna dia duduk. Masdar hay'ah dia adalah jilsatan. Makna dia cara duduk. Ini cara bermain cantik. Telah bermain anak-anak kecil dengan cara bermain yang cantik. Kalau sini, ni duduk, cara duduk.
Macam mana kita buat ayat contoh? Jalasa al-ustazu. Kita buat di bawah dia jilsatan jayyidatan. Seorang ustaz telah duduk dengan duduk yang bagus. Jadi ustaz duduknya dengan duduk yang bagus. Jadi tak ada ustaz. Jadi kalau antum yang budak-budak pelajar tahfiz nak jadi ustaz, kena duduk cara duduk yang baik. Okey. Ini contoh daripada masdar hay'ah. Hay'ah itu menjelaskan bentuk terjadinya perbuatan itu, macam mana berlakunya perbuatan tersebut. Jadi dalam ilmu nahwu, kita tak ingat ilmu nahwu, dia tetap dinamai sebagai maf'ul mutlaq dalam ilmu nahwu. Tapi dalam ilmu tasrif, kita cuma nak tahu jenis perkataan dia. Ini adalah masdar, ini adalah masdar. Lebih spesifik dia, ini masdar hay'ah, ini masdar hay'ah. Okey. Jadi dah 3 masdar. Pertama masdar taukid untuk menguatkan, kedua masdar marrah untuk menyatakan berapa kali berlakunya perbuatan, ketiga adalah masdar hay'ah untuk menjelaskan macam mana berlakunya perbuatan tersebut. Okey. Lepas tu padamkan. Lepas tu masuk kepada masdar mim. Masdar mim. Lepas tu kita masuk ke masdar mim. Masdar mim, contoh dia, kalau doroba menjadi madroban. Contoh dalam kitab tasrif Ustaz Samsul Ma'arif, ada lagu dia, doroba yadrobu darban wa madroban. Madroban adalah masdar mim. Atau zahaba yadhabu zihaban wa madhaban. Madhaban adalah masdar mim. Dia dalam ayat dia hampir serupa dengan masdar taukid. Jadi ini masdar mim. Makna dia tetap sama. Kalau sini pukulan makna dia sama saja macam masdar biasa. Okey. Ini untuk masdar mim. Terakhir adalah al-masdar as-sinai. Ada nak contoh lagi lain? Boleh. La'iba yal'abu, la'aban wa mal'aban. Ada nazara yanzuru, nazran wa manzoran. Manzoran itu adalah masdar. Jadi masdar mim ni selalu diawali oleh mim. Jadi ada mim di awal dia, sebab tu dia namai masdar mim, tapi dia hakikat dia sama saja dengan masdar yang lain. Okey. Yang terakhir adalah masdar sinai. Yuqalu huna fil kitab wa mazida fi akhirih ya'un musyaddada. Jadi masdar sinai ini yang terakhir ini adalah masdar yang di akhiran dia ditambahkan ya syabdu. Bahasa kita ya syabdu yang pakai tasydid tu. Contohlah kita selalu dengar al-madrasah al-islamiyah. Al-madrasah selalu kita dengar al-madrasah tu al-islam niyatu madrasah Islam. Madrasah Islam. Islamic school atau macam Islamic University, al-Jami'ah al-Islamiyah, Jami'atul Islamiyah. Di al-Madrasah Islamiyah, yang al-Islamiyah ni asal dia adalah Islam, dari Islam. Cuma ditambahkan dengan dia ujung dia ya Islamiyun. Jadi dia bukan Islamiyun, jadi Islamiyun. Asal dia Islamun. Ditambahkan dengan ya yang bersyabdu, yang tasydid, Islamiyun jadi Islamiyun. Asalnya Islam.
Kenapa di sini dia pakai ta pula? Sebabkan dia kan dah jadi na'at ni. Sini ada alif lam, sini alif lam, muannas, muannasah, benda mufrad. Jadi na'at dia kan madrasah yang Islam, maka sebabkan sebelum dia muannas, maka dia pun kena jadi muannas, kena jadi muannas. Kita tambahkanlah tak marbutah fi akhirih. Kita tambahkan tak marbutah di akhir perkataan satu ni. Jadi dia madrasah Islam. Madrasah bernuansa Islam. Yang pakai suasana Islam. Itu makna dia. Macam kita selalu ada insaniyatun, al-qawanin al-insaniyah, al-qawaninu al-insaniyatu, al-qawaninul insaniyah. Jadi itu pun juga al-qawanin itu adalah makna dia hukum-hukum, hukum hakam. Al-insaniyah, hukum-hukum tentang kemanusiaan. Jadi kalau Islam, keislaman, manusia kemanusiaan. Al-yawmu al-yawmiyah, keseharian makna dia, jadi dia hari dan keseharian. Ilahun ilahiyah. Al-hurrun al-hurriyah, bebas atau free, bebas. Al-hurriyah jadi kebebasan. Al-usbu' al-usbu'iyah. Al-watanu al-wataniyah, negara kenegaraan. Jadi dia macam tu bentuk perubahan dia. Jadi inilah 5 jenis masdar dalam bahasa Arab. Jadi selama ni yang selalu kita dengar, yang selalu kita nampak masdar itu adalah masdar taukid ataupun masdar mim. Ini juga nampak sebab kita dalam kitab tasrif, mana-mana kitab tasrif selalu dia bubuhkan itu masdar mim. Masdar mim dengan masdar taukid. Tapi kalau orang yang baca cakap, dia ada juga dia akan sebutkan masdar marrah. Idan hadhihi kulluha minal aqsam min aqsamil masdar. Min aqsamil masdar. Inilah pembahagian masdar. Jadi insya-Allah walaupun ada sedikit saja penjelasannya, semoga kita mudah nak faham bahawasanya masdar banyak. Sesuai dengan fungsi-fungsi dia. Yang satunya adalah untuk menguatkan, menjelaskan berapa kali, dan ini untuk menjelaskan macam mana berlakunya perbuatan. Ini masdar yang cuma kena tambah mim di awal dia. Kalau ini sinai adalah masdar yang pakai ya musyaddadah di ujung, ya yang bersyabdu di ujungnya, ya bersyabdu macam Islamiyah. Okey, jadi kalau yang tiga yang taukid, marrah, hay'ah dengan masdar taukid, marrah, hay'ah, selalunya dalam ilmu nahwu dia dikaitkan dengan maf'ul mutlak, dia jadi maf'ul mutlak selalunya dalam ilmu nahwu. Yang ini kebanyakan dia masdar sinai jadi na'at selalunya. Okey, jadi inilah semua penjelasan yang berkaitan dengan masdar. Jadi kepada antum-antum para tahfiz, ini kepada antum pelajar-pelajar tahfiz, inilah tajuk kita pada tengah hari ini berkaitan dengan isim masdar. Jadi selepas ni cuba antum buat ayat-ayat yang ada dalamnya isim masdar. Saya mungkin sekejap lagi dalam masa 5 minit saja. Syukran ala husni timamikum. Akhirul kalam, aku lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.